kita buat apung gebu. Mari kita tengok apa yang kita perlukan. 1,5 cawan tepung beras, 1/2 cawan tepung gandum, 1 sudu teh baking powder. Ni 1 cawan nasi sejuk, 3 suku cawan gula, 1 sudu teh yeast. Blender sampai hancur macam ni, sampai halus. Perap selama 15 minit bagi dia berbuih dulu. Kalau berbuih tu maknanya yeast tu aktif. Lepas 15 minit dia nanti berbuih macam ni, maknanya yeast ni aktif. Kita boleh bancuh dengan tepung. Yeast yang berbuih tu kita kacau ni. Kacau bagi dia kuat. Kadang-kadang dia mendap ke bawah bagi sebati. Ambil tepung yang tadi, 1,5 tepung beras, 1/2 cawan tepung gandum dengan kita campur. Kacau bagi dia sebati. Ini dia campuran dia. Mana blender? Pasal bapa susah sangat nak kacau, mana blender sampai halus. Tuang saja, nak bahagi dua. Okey. Ni ada dua bekas. Mana bagi sama banyak. Lebih kurang je lah. Apa-apa pun lebih kurang je. Itu mana bubuk kala merah. Ni kala merah, ni kala hijau, mak nak perap selama sejam bagi dia naik double. Dah naik lah. Okey. Sedang kukus. Kukus selama 10 minit. Nanti saya kita buka tengok macam mana. Lepas 10 minit, bila kita buka, Adi dah masak elok, kita buka semua. Maknanya Adi ini memang menjadi. Alhamdulillah. Mari kita buka tengok satu-satu. Ah, cantiknya dia jadi. Gebunya, tengok tu.